الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. As-Salamu 'alaykum Wa-Rahmatullahi Wa-Barakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Setelah hampir sebulan berlalu, maka kita sampai ke penghujung bulan Ramadan yang mulia ini. Maka sebelum kita beredar daripada bulan yang mulia ini, yang kita tidak yakin bahawa bulan ini akan datang atau akan kita menemuinya sekali lagi pada tahun hadapan. Jadi dengannya, kita perlulah sentiasa ingat mengingatkan antara satu sama lain berkenaan dengan pemergian bulan yang sangat mulia ini. Pertama, soalan yang kita bertanya, adakah kita telah dapat mencapai ketakwaan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita untuk sentiasa bertakwa kepada-Nya. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar ketakwaan dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan kamu menyerah diri kepada Allah, dalam keadaan kamu muslimun. Maka tujuan kita hidup sebenarnya adalah untuk kita beribadah kepada Allah. Maka penghujung bulan ini perlulah kita sentiasa mengingatkan daripada usaha kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tujuan utamanya adalah untuk kita teruskan penghambaan diri kita kepada Allah. Dan bulan yang datang dan akan pergi ini telah membawa kita untuk memperbaiki diri kita dan juga untuk kita berusaha bagaimanakah kita dapat meraih janji Allah ini, ketakwaan. Maka perlu kita sentiasa berusaha bagaimanakah ketakwaan ini, ketakwaan yang kita diperintahkan ini, kita terus melakukannya sampailah kita menemui Allah Subhanahu Wa Taala, sampai kita mati. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah kamu kepada Rabbmu sehingga datang kepada kamu keyakinan. Yang dimaksudkan keyakinan di sini ulama telah terangkan, itulah kematian. Dan apabila kita berusaha bagaimana kita dapat menemui Allah dalam keadaan kita diredai oleh Allah, kerana tujuan Allah ciptakan manusia dan jin bukan melainkan di atas sebab ini. Ini sebab untuk kita memperhambakan diri kepada Allah. Maka dengan ini perlulah kita berusaha bagaimanakah pada akhir bulan Ramadan kita dapat mengakhirkan dengan penuh pelajaran, dengan penuh iktibar, dengan penuh kita katakan sebagai sifat-sifat ataupun adat-adat yang baik, yang mana kita terus bawakannya sampailah kita menunggu kedatangan bulan Ramadan yang akan datang. Sebagaimana yang kita tumpukan puasa kita pada bulan Ramadan, maka tidaklah berarti selesainya bulan Ramadan selesailah kita berpuasa. Tidak, bahkan apabila kita selesai sahaja bulan Ramadan, bahkan digalakkan kita teruskan kita berpuasa pada bulan-bulan yang selanjutnya. Terlebih lagi pada bulan Syawal, sebagaimana Nabi SAW telah bersabda, "Man shama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Syawal faka'annama shama ad-dahr." Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan kemudian mengikutkannya dengan 6 hari daripada bulan Syawal, maka seolah-olah dia akan mendapat puasa setahun namanya atau selamanya. Maka dengan itu perlu kita berusaha bagaimanakah setelah bulan Ramadan berpergian daripada kita, bermakna amalannya amalan pelajaran yang telah kita dapat dalam bulan Ramadan tidak kita tinggalkan, bahkan kita teruskan amalan-amalan yang begitu disukai oleh Allah, puasa kita. Dan berpuasalah kita pada hari-hari yang digalakkan kita berpuasa, seperti puasanya kita pada 3 hari pada setiap bulan, sebagaimana Nabi SAW telah bersabda, man shoma 3 ayam min kulli syahr faka'annama shoma ad-dahr. Barang siapa yang berpuasa 3 hari pada setiap bulan, maka seolah-olah dia telah berpuasa setahun lamanya. Dalam hadis yang lain menerangkan 3 ayam min kulli syahr Ramadan ila Ramadan faka'annama shoma ad-dahr. Jadi dengan itu perlu kita berusaha daripada hadis yang bersama kita berkenaan dengan puasa 3 hari sekurang-kurangnya. Kalau kita puasa pada setiap hari, kalau kita puasa pada setiap bulan 3 hari, mencukupkan ataupun mengahlikan kita untuk menjadi golongan yang dapat berpuasa setahun lama. Dan di samping itu boleh kita berpuasa pada hari yang digalakkan seperti hari Isnin dan hari Khamis. Seperti kita berpuasa pada 13 hari bulan, 14, 15 hari bulan daripada setiap bulan. Itu dinamakan hari Bild, hari keputihan. Sebagaimana kita telah menyebutkan dalam bulan puasa ini, dengan ketaatan sepertinya berpuasa, maka selepas bulan ini banyakkanlah juga kita berpuasa padanya. Dan dengan itu perlu kita mempelajari beberapa perkara dari yang berkaitan dengan amalan-amalan puasa yang sunat, dan pelajarilah agar kita dapat tahu bagaimanakah kita hendak berpuasa pada bulan itu. Sebagaimana kita telah berpuasa pada bulan itu, kita juga telah solat malam. Kita bangun malam pada setiap hari, malam di bulan Ramadan kita solat tarawih. Maka jangan lupa kita bukanlah berakhir solat malam kita, bahkan solat malam kita boleh diteruskan. Dan bahkan kita lakukanlah solat malam tersebut sebagaimana Nabi SAW anjurkan kepada kita. Nabi SAW sabda, ayyuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wassallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Wahai orang ramai, sebarkanlah puasa, sebarkanlah akan salam, dan berilah makan, sambungkanlah hubungan kekeluargaan, silaturahmi, dan bersolatlah malam sedang orang ramai tidur. Kamu akan masuk syurga dalam keadaan kesejahteraan. Maka sebagaimana kita sibukkan dengan amalan-amalan tambahan pada bulan Ramadan dengan solat malam, maka solat malam tetap dianjurkan pada selain bulan Ramadan. Maka sibukkanlah kita dengan solat malam, sibukkanlah kita juga dengan solat witir, kerana Nabi SAW menganjurkannya. Nabi SAW mewasiatkan kepada Abu Hurairah radhiyallahu awsani khalili bi an utira qabla an anam. Dan dalam hadis menerangkan bahawa awsani khalili bi thalath. Kekasihku telah mewasiatkan kepadaku pada 3 perkara. Dan di antaranya Nabi SAW beliau mengatakan untuk aku berwitir sebelum aku tidur. Dan juga Nabi SAW telah bersabda dalam hadis yang lain, ij'alu akhira salatikum bil-laili al-witr. Jadikan solat malam kamu yang terakhir adalah witir. Maka dengan ini solat witir dianjurkan di dalam bulan Ramadan, sebagaimana dianjurkan, ianya juga dianjurkan kepada selain bulan Ramadan. Sibukkanlah diri kita dengan ketaatan-ketaatan. Lakukan ketaatan solat, kerana solat adalah di antara ibadah-ibadah yang mendekatkan kita kepada Allah. Bahkan kita berusaha bagaimanakah solat kita yang kita lakukan, kita pelihara, kita jaga pada bulan Ramadan, seperti solat rawatib. Kita teruskan solat rawatib yang kita jaga. Nabi SAW menggalakkan barang siapa yang solat 12 rakaat pada setiap hari, maka Allah akan membinakan baginya 1 rumah di dalam syurga. Maka dengan itu perlulah kita berusaha. Ulama terangkan, ada khilaf sedikit antara ulama berkenaan 12 ke atau 10. Tapi daripada hadis menerangkan bahawa 12 adalah lebih tepat lagi. Maka ulama terangkan 12 rakaat itu adalah 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isyak dan 2 rakaat sebelum subuh. Maka sibuklah kita dengan 12 rakaat yang kalau kita lakukannya maka kita akan dapat kebaikan yang begitu besar. Dan dengan itu juga kalau kita lakukan solat rawatib ini maka kita akan dapat kebaikan. Bukan saja yang kita kerjakan adalah yang 12, bahkan apa yang digalakkan Nabi SAW daripada solat rawatib, sama ada yang dikategorikan oleh ulama, sebagian ulama misalnya mengkategorikannya sebagai muakkadah ke atau yang tidak ghair muakkadah, tetapi kita kata selagi ada kelebihan di dalamnya lakukanlah, sebagaimana Nabi SAW menggalakkan kepada kita solat sunat rawat, solat sunat sebelum asar. Nabi SAW bersabda, rahimallahu ra'an salla qabla al-asri arba'an. Maka Nabi SAW bersabda, rahmat Allah ke atas seseorang yang bersalat 4 rakaat sebelum asar. Dan ini kita lakukan sama ada kita boleh lakukan dengan 2 rakaat dengan 2 salam, maknanya 4 rakaat itu dengan 2 salam. Dan begitulah kita lakukan misalnya solat sunat yang lain, di mana ada Nabi menggalakkan kepada kita solat sunat sebelum maghrib. Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman syaa'. Nabi SAW ada solatlah sebelum maghrib, solatlah sebelum maghrib, solatlah sebelum maghrib bagi sesiapa yang hendak. Menunjukkan dia ada kelebihan di situ. Bahkan kita cubalah berusaha lakukan solat-solat sunat di mana ada peluang dan tiada larangan untuk kita lakukan, lakukanlah. Dan yang solat yang terbaik selepas solat fardu adalah solat malam. Alhamdulillah, dengannya semoga Allah SWT memberikan kepada kita taufik dan hidayahnya agar kita dapat meraih kejayaan dan yang paling penting daripadanya mendapat ketakwaan yang dijanjikan Allah kepada kita. Dan kita berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala menerima segala amalan yang telah kita lakukan, segala puasa, segala solat malam yang kita lakukan, dan agar Allah Subhanahu Wa Taala menghapuskan segala dosa yang telah kita lakukan. Dan kita berdoa agar Allah SWT mengurniakan kepada kita kebaikan yang lain dan berterusan. Dan kita mengharap kepada Allah agar memberikan kita peluang untuk menemui bulan Ramadan yang akan datang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita golongan yang bertakwa. Wallahu ta'ala alam. Saya akhiri sebelum ini dengan mengucapkan minal a'idin wal faizin. Semoga Allah menjadikan kita golongan orang-orang yang berjaya dan juga yang beraya. Wallahu ta'ala alam. Wassallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.